Assalamualaikum dan salam sejahtera saya Hafiz Omar. Hari ini hari Rabu 4 Jun dan kita akan meneliti carta Euro dan Pound British untuk menilai pergerakan pasaran. Semalam Euro mengalami tekanan susulan data inflasi zon Euro. Indeks harga pengguna turun kepada 1.9% pada Mei daripada 2.2% pada April manakala inflasi teras merosot kepada 2.3% daripada 2.7%. Bacaan ini lebih baik daripada unjuran sekaligus mengukuhkan jangkaan pemotongan kadar faedah oleh Bank Pusat Eropah. Keputusan tersebut mengecewakan pembeli euro yang menjangkakan pendekatan lebih berhati-hati. Dengan inflasi bergerak ke sasaran 2%, pembuat dasar kini lebih bebas menurunkan kadar faedah bagi menyokong pertumbuhan ekonomi. Sementara itu, kadar pengangguran zon euro kekal 6.2% pada April, seiring jangkaan pasaran, di Amerika Syarikat, Presiden Trump menandatangani perintah eksekutif menggandakan tarif besi dan aluminium daripada 25% kepada 50%. Langkah ini membebankan aset berisiko dan memacu permintaan terhadap dolar. Menurut perintah tersebut, paras tarif sebelumnya gagal mengekalkan kapasiti pengeluaran domestik Justeru kenaikan ini bertujuan untuk mengukuhkan industri Amerika Syarikat dan mengurangkan risiko keselamatan negara. Walaupun ditentang oleh rakan dagang utama seperti China dan Zon Euro, Trump menjelaskan bahawa tarif baharu berkuat kuasa pada 9 Julai. Sehingga tarikh itu masih ada peluang rundingan perjanjian perdagangan namun setakat ini tiada perkembangan yang ketara. Hari ini pasaran akan menganalisis dasar sektor perkhidmatan dari Sepanyol, Itali, Perancis, Jerman, keseluruhan Zon Euro dan United Kingdom. PMI perkhidmatan Zon Euro dijangka kekal di bawah paras 50 mencecah 48.9 pada Mei. Bacaan sebegini berkemungkinan mengekalkan PMI komposit sekitar 49.5 seterusnya menambah tekanan ke atas Euro. Sebaliknya, PMI perkhidmatan UK dijangka melebihi paras 50 menandakan pertumbuhan yang berterusan. Memandangkan sektor perkhidmatan menyumbang kira-kira 70% keluaran ekonomi UK, data hari ini akan diperhatikan secara rapi. Namun PMI komposit UK masih di bawah paras pengembangan akibat prestasi pembuatan yang lemah. Sebarang bacaan mengejut di bawah jangkaan boleh mencetuskan jualan besar-besaran ke atas pound Lewat hari ini tumpuan beralih kepada Amerika Syarikat dengan pengumuman ADP National Employment Report. Ahli ekonomi menjangka penambahan pekerjaan sektor swasta meningkat ke 111,000 pada Mei berbanding 62,000 pada April. Sekiranya bacaan mengecewakan, ia boleh dianggap petanda kelembapan pasaran buruh Amerika Syarikat dan mendorong Fed mendekati pelonggaran dasar monetari. Selain itu, pegawai Fed Rafael Bostic dan Lisa Cook akan berucap sementara data PMI perkhidmatan dan komposit Amerika Syarikat dijangka kekal di atas paras 50 mengukuhkan lonjakan ekonomi dan menyokong dolar. Carta satu jam menunjukkan jika berlaku false breakout di paras 1.1353, ia akan mencetuskan isyarat beli dan berpotensi mendorong euro ke 1.1391. Sekiranya harga menembusi dan kekal di atas paras ini, laluan terbuka ke 1.1420 dan mungkin ke 1.1453. Pada 1.1453, saya mencadangkan untuk membuka posisi penjualan di rebound dengan menyasarkan pembetulan intraday sebanyak 25 sehingga 30 pips. Posisi penjualan di 1.1391 dan 1.1420 hanya wajar dipertimbangkan selepas false breakout disahkan. Dalam senario sebaliknya, jika harga menembusi dan kekal di bawah 1.1353, akibat data atau syarikat yang kukuh, isyarat jual akan tercetus dengan nilai berkemungkinan jatuh ke 1.1314 dan seterusnya 1.1270. Pada pada 1.1270, membuka posisi pembelian di rebound menjadi langkah yang tepat dengan menyasarkan kebetulan intraday sebanyak 35 sehingga 40 pips. Posisi pembelian di 1.1314 dan 1.1353 hanya relevan selepas pulse breakout. Pasaran pound kekal tidak menentu, menyukarkan penentuan paras kemasukan yang tepat. Pulse breakout di 1.3497 akan mencetuskan isyarat beli berpotensi menolak GBP USD ke 1.3536. Jika harga menembusi dan kukuh di atas paras ini, laluan terbuka ke 1.3561 dan mungkin 1.3589. Pada 1.3589, posisi pembeli, posisi penjualan di rebound disarankan dengan menyasarkan pembetulan intraday sebanyak 25 sehingga 30 pips posisi penjualan di 1.3536 dan 1.3561 satu wajar dipertimbangkan selepas false breakout dikesan. Sebaliknya, jika harga kekal di bawah 1.3497, pound berkemungkinan jatuh ke 1.3473 dan seterusnya 1.3450. Pada para 1.3450, Posisi pembelian di rebound menjadi strategik yang terbaik dengan menumpukan pembetulan intraday sebanyak 20 sehingga 25 pips, posisi pembelian di 1.3473 dan 1.3497 hanya relevan selepas false breakout. Sekian video analisis dari saya Hafiz Omar dan semoga berjumpa lagi.